tujuh tapi tengok dia kata orang ni mimpi naik oh kasihan lah budak yang budak-budak lah ada tu sampai 8 orang apa mak 2 tahun 2 tahun 3 tahun dia seorang-seorang tu dengan mak dia pun mak sekali lah mak dia pun sekali tu dah tak nak main dah apa tak naik tamuk tu dah heret buat naik dia pun heret buat naik tu main tolong basuh lah heret dari bot tu jok lah nak kalan tamuk tu dia pun heret buat naik kalau tak ada jalan laut boleh kau dah tahu kalau pada pada sini dah antu dah pun main dekat dah tamuk dekat ni antu dah pun tahu bagi opi papan aku buat tukang papan tu bagi depan naik kelapa tu tarik ni naik lah anak kami hangkut tapi basuh di dalam sungai tu dan mami bagi aku basuh ini yang baru-baru ni ke atau yang bulan mas tu ha bulan ha bulan 3 bulan 3 dengan bulan 4 oh yang bulan 4 ni lelaki semua lelaki-lelaki tak tu tak tu orang pada lelaki lepas kuat kan orang lelaki lepas kuat lepas melek basuh lepas mandi lepas apa semua lepas pergi ayak-ayak makan ni tu hari ni dah perempuan dia letih lah kalau lemak ni kan kita keluar herat basuh pergi mandi pergi jurus pergi mandi habis lah dia pandai cakap Melayu tak? Dia pun tak faham. Tahu-tahu betul lah buang hak ni. Kita buang hak ni. Kita pakai baju buat pergi pakai buang. Pergi sampai nak malu. Pergi baju musyuk-syuk lah. Pergi kelumur lah. Apa semua. Dia pun main tu. Nampak di mata ni. Kelumur. Lepas habis kelumur. Kita lalang tambuk pun. Dia tak buang. Tak lonjek. Tak habis. Kawan cakap. Ha, kata. Ada orang. Orang ni orang tenat lah. Kita pergi dia tengok. Dia tengok dia tak. Budak. Besar-besar ni lah. Dia tak dapat jalan. Kita turun lah pergi ambil. Ya. Kira budak-budak lagi perempuan. Haa, ada perempuan ramai. Lelaki orang ramai lah. 34 kot semua. Budak dengan budak ada 6 kot. Haa, perempuan lain semua perempuan lah. Tak ada lelaki, lelaki tak ada. Semua perempuan lah. Dia mungkin ada 2 kali ke yang orang Rohingya tu turun? Haa, dua. Lepas tu bulan April. Mula-mula yang kedua kita tak ada. Yang mula-mula tu dia turun. Haa, tu lah kita tolong. Kenapa diorang nak mendarat dekat sungai tu? Sebab sempadan ke? Dia selalu naik sini lah. Ya. Dia pun banyak makan. Diorang naik boat tu? Boat. Boat lah, dia pun main lagi. Jalan ni lah, duduk buat masuk lewa ni. Lepas dah diorang dah selamat duduk kat darat tu kan, lepas tu bawa diorang ke mana? Ya, lepas panggil polis lah Mai. Lepas tu yang diorang macam mana diorang kelaparan ke apa macam tu? Ni lah banyak lah orang kampung beli bagi makan lah lepas lah. Buat baju, kasi baju-baju lah. Diorang bagi tahu tak berapa lama diorang nak sampai ke sini? Berapa hari? Tak tanya dia.